Selamat datang channel aku. Hari ni aku nak review satu barang. Tengah review barang ya. Assalamualaikum guys. Video kali ni aku ada dapat barang daripada Banggood, iaitu torchlight daripada Astrolux. Brand model ni model ST01. Jom kita tengok apa yang Banggood bagi kat kita. Jom. Okey, model Astrolux ST01. Okey, dia ada bagi apa ni? Bagi lanyard dan ada dua extra o-ring lah, dan torchlight dia. Cuma dia tak ada bagi kita bateri, dan bateri untuk pakai ni dia pakai 21,700 ni bateri lah. So yang ni kena beli asing lah. Yang bagi hanyalah 1, 2, 3, 4 ni. Okey, jom kita tengok. Okey, make sure bila kita nak pasang ni, make sure kita pasang positif dahulu. Okey, dan kita lock. Okey, sampai dia ada satu lampu lah. Okey, menandakan dia dah on lah. Torchlight ni dia ada dua mode. Mana mode yang pertama kita ada 4 setting lah, di mana kita ada low dekat sini, medium, high, dan satu lagi turbo lah. Bila turbo ni boleh rasa lah kat sini tangan ni panas tu. Okay, so untuk off dia kita tekan lama sikit. So kalau kita nak, dia ada satu lagi mode. Untuk ke mode yang seterusnya kita perlu tekan 3 kali lah. Okay, so kita off, kita tekan 3 kali. 1, 2, 3. Okay, untuk mode yang kedua dia ada low, medium, high, and strobe. Ni strobe dia, dan dia ada SOS. So memang turbo dia memang panas lah, memang kita boleh rasa kat sini panas, and then turbo dia tak berapa lama lah. Torchlight ni dia ada safety features, di mana kita boleh lock torchlight ni daripada on lah, accidentally on lah, maksudnya kita letak dalam poket ke apa kan, takut tak on, kita boleh lock dia. Salah satu cara untuk lock dia, kita press button ni 5 kali. Ok, 1, 2, 3, 4, 5. So dia akan merah lampu hijau tu, bermaksud kita dalam lock mode lah. Maksudnya kita tekan pun dia takkan menyala lah ya. So bila kita nak on balik lock mode tu, kita tekan klik ni 5 kali juga lah. Ok, 1, 2, 3, 4, 5. So dia akan menyala dan kita akan ke mode yang kita pilih tadi lah. Ok guys, kali ni aku nak tunjuk korang cahaya lumen yang terhasil daripada lampu sulur ni lah. So ni kosong, korang tak nampak lagi. So aku on yang low sekali, so korang boleh nampak cahaya je lah saja kan. So dan aku buat medium, korang boleh nampak lah sikit dia punya view semua. Dan aku buat ni high, so korang boleh nampak lah memang terang lah bilik aku ni, walaupun aku hanya pakai lampu torchlight ni. Tapi dan aku pakai turbo, memang nampak macam bilik cahaya lampu lah kan. Tapi masalahnya untuk turbo ni dia kejap je, dia tak boleh lama sangat lah. So dia akan slowly turun ke lumen yang kita tak panas lah. Ok guys, jom kita bawa torchlight ni keluar untuk tengok real life punya kegunaan lah, selain daripada bilik ni lah. Ok, jom. Ok, Okay guys, bagus ni lampu ni sebab kita boleh charge guna USB-C. Jadi tak perlulah kita nak bawa banyak sangat bateri lah kan. Korang boleh pakai power bank je
untuk charge dia. So bagi aku memang sesuai lah untuk kita bawa pergi hiking ke, pergi mana, let's say nak pergi apa orang panggil, sebagai safety punya lampu ke apa kan. So dia tak besar, tak berat sangat lah, dan dia tak berapa besar, tapi power yang dia bawa keluar tu memang kuat lah ya. Anyway guys, kalau korang berminat nak beli lampu ni, korang boleh tengok link aku kat bawah. Anyway guys, thanks for watching.